maju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-barakatu wal khairat wa bi tawfiqihi tahaqqul maqasid wal ghayat alladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa azka salawatillah وتسليماته على معلم الناس خير وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المهتدون ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الليل حق جهاده إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Tuan MC kita, Tuan Saleh, Tuan Saleh, kita punya Kapten, panggil Kapten Rajab. Sepatutnya Kapten Rajab ini kena duduk sebelah sana. Apa nama? Saya tak berapa tahu sangat tentang pangkat-pangkat di PJA ini, komandan dan sebagainya. Komandan-komandan kita, Kapten kita. Para muslimin dan muslimat, adik-adik kita tak ada. Ustaz tengok ni semua pakai uniform macam takut pula. Cuma yang tempat Ustaz yang Ustaz yang tak pakai uniform. InsyaAllah hari ini kita akan cuba untuk membincangkan tentang apa yang memberikan keputusan iaitu ambang Ramadan. Ambang ini boleh kita katakan pintu, artinya untuk masuk kepada Ramadan. Ramadan lebih kurang ada 5 hari sampai, lebih kurang 5 hari. Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, dan kemungkinan besar jangka hari Khamis. Kita puasa hari Selasa itu sudah Rayatul Hilal, dengan bulan. Bila kita sebutkan tentang Ramadan ini, kita tergambar tentang puasa di dalamnya. Ramadan ini. Di samping daripada itu, Ramadan juga terdapat perkara-perkara yang penting di dalamnya. Nuzul Quranul Karim jatuh pada 17 Ramadan. Kemudian kita ada Lailatul Qadar. Kemudian kita ada I'tikaf 10 malam yang terakhir. Kemudian kita ada Tadabbur Al-Quran setiap malam pada bulan Ramadan. Kemudian kita kena membayar zakat sebelum terbit matahari pada hari yang terakhir dalam bulan Ramadan, sebelum salat Idul Fitri didirikan. Jadi ini antara perkara-perkara yang penting yang akan berlaku kepada kita di dalam bulan Ramadan ini. Ustaz minta maaf, kebiasaannya Ustaz ini cara masuk jam. Tapi kalau 1 jam lebih, Ustaz minta maaf ni tuan. Mungkin terlebih, mana lagi kita tahu kan? Jadi paksa pertahanlah sikit. Ada makan kan itu? Ada makan kan? Dia paksa tahan sikit. Sebab kita ni hampir sudah kepada Ramadan. Ramadan yang kita sebut ini, dia berasal daripada kalimat Arab. Bulan yang ke-9 di dalam Islam, Ramadan ini. Macam kita bahasa Malaysia kita ada bulan Januari,
Februari, Mac, April. Di dalam bulan Hijri, bulan Ramadan merupakan bulan yang ke-9. Ramadan itu memberikan banyak tafsiran makna dia. Ada ulama mengatakan Ramadan itu maksudnya panas, syiddatul har. Kebiasaannya orang Arab ini bila diorang menamakan bulan-bulan itu, bulan 1, bulan 2, bulan 3, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Rabiul Akhir, kan itu merupakan diorang namakan bulan-bulan di dalam Arab ini dasarkan kepada keadaan yang berlaku pada mereka pada waktu itu. Artinya mungkin Ramadan ini disebabkan cuaca panas, maka diorang namakan Ramadan. Ada juga yang lain mengatakan Ramadan ini artinya menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan sebelum Ramadan. Itu dinamakan Ramadan. Dan ada pendapat yang lain mengatakan bahawa Ramadan ini lebih mengingatkan kita kepada Khalid kita, Rabbul Jalil. Sebab waktu Ramadan jadi orang bertaubat. Kalau tak datang Ramadan tak bertaubat. Bila datang Ramadan, yang tak datang pergi masjid pun ada pergi masjid pun. Itu hebat Ramadan ini. Sekurang-kurangnya datang kan tarawih. Siapa nama jadi kapten enggak? Dia kata sekurang bila Ramadan ini adalah 3 saf. Kan adalah 3 saf penuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi kalau bukan Ramadan barangkali kurang daripada 3 saf. Ya kan? Dan jadi ini kita sepatutnya madrasah Ramadan ini menjana kekuatan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita lakukan semasa Ramadan itu sepatutnya kita bawa di luar Ramadan. Ya kan? Sepatutnya begitu. Menjadi kebiasaan kita. 1 bulan juga itu. 1 bulan kita berpuasa. 1 bulan kita beramal semasa Ramadan. Sepatutnya kita bawa di luar Ramadan. Di dalam hadis Nabi SAW, yang mana hadis ini merupakan hadis sahih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Dia katakan, "Sumu li ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi. Fa in ghamma 'alaykum fa akmilu 'iddat Sya'ban 30 yawman." Di mana di dalam hadis ini Nabi kita SAW mengatakan kepada kita bahawa apabila kamu melihat anak bulan Ramadan, maka hendaklah kamu berpuasa. Dan apabila kamu melihat anak bulan Syawal, hendaklah kamu berbuka. Dan sekiranya menjadi kesemaran kepada kamu, artinya 29 Sya'ban kita masih tidak dapat melihat anak bulan, maka kita sempurnakan 30 hari dalam bulan Sya'ban. Berdasarkan kepada hadis yang kita bacakan tadi, menunjukkan kepada kita bahawa penentuan Ramadan ini adalah berdasarkan kepada melihat anak bulan, ru'yatul hilal. Di dalam bahasa Arabnya kita panggil ru'yatul hilal, melihat anak bulan. Yang mana bila kita melihat anak bulan ini, dia mempunyai adab-adab dia yang tertentu. Bukan sembarangan kita mencerah anak bulan itu. Macam kita nampak di TV luar, orang mencerah anak bulan, bukan sembarangan itu. Mungkin kalau kita ada peluang, ada masa, di Sabah ini satu-satunya tempat yang digunakan untuk mencerah anak bulan Ramadan, Syawal dan Dzulhijjah ialah Balai Cerah Al-Quruni Tanjung Bupit di Kebakan. Ini merupakan tempat cerahan rasmi di Sabah, satu-satunya tempat saja. Yang hari itu, yang bila tahun lalu, yang kelihatan anak bulan itu bukan daripada kita. Walaupun Sabah merupakan negeri yang pertama yang membuat laporan kelihatan ataupun tidak kelihatan anak bulan Ramadan kepada penyimpan mohor besar raja-raja
disebabkan Sabah ini terletak antara negeri yang paling timur dalam Malaysia, tapi bukan kelihatan daripada Sabah. Kalau ni orang kelak kabut semua tu kan. Pasar malam pun sampai pukul 3 juga. Habis orang berebut ayam dan sebagainya. Yang tolong ini kelihatan anak bulan Ramadan di Labuan. Di Labuan dengan di Penang. Dua tempat ini. Kita ada lebih kurang 29 tempat cerabah resmi di Malaysia. Dua tempat ini. Satu aja kenampakan, maka kita akan mengambil kira kriteria yang lain untuk menentukan sama ada kita Ramadan ataupun Syahwal. Jadi artinya bukan senang benda. Ustaz bekas pernah jadi timbalan Mufti Kerajaan Negeri Sabah, Matan Mufti, dan sebelum itu pun Ustaz bertugas di Pejabat Mufti sebagai pegawai. Dulu zaman-zaman si Datuk Haji Ahmad Alawi, kan ini antara kita punya tugas menentukan syarapan permulaannya Ramadan dan Syawal. Bukan senang. Kita kerjasama dengan jabatan-jabatan yang lain untuk menentukan macam mana harus kita tetapkan ataupun kita cuba berusaha untuk melihat anak bulan itu daripada awal. Melihat ini kebiasaannya lepas daripada maghrib. Melihat anak bulan itu lepas daripada maghrib. Lepas maghrib baru kita mulakan carapan. Bukan sebelum maghrib, lepas daripada maghrib. Sebab waktu itulah matahari jatuh. Ketika matahari jatuh, maka akan timbul bulan. Jadi berdasarkan kepada hadis yang kita bacakan tadi, Malaysia merupakan sebuah negara persekutuan yang sejak tahun 1944 telah menggunakan dua kaedah, iaitu hisab perkiraan dan juga ru'yatul hilal teropong. Kita menggunakan dua kaedah ini untuk menentukan Ramadan, untuk menentukan Syawal. Kita gunakan dua kaedah ini. Bukan baru tahun 1984 lagi. Berlainan dengan negara kita, negara jiran kita, Brunei. Brunei cuma berdasarkan kepada perkiraan semata-mata, hisab. Kita yang tahun lalu itu kenapa diisytiharkan Syawal? Sebabkan berdasarkan kepada perkiraan, walaupun cuma dua tempat saja yang kelihatan, kata Ustaz, Penang dengan di Labuan, tapi berdasarkan kepada perkiraan memang sudah cukup anak bulan umurnya. Jadi diisytiharkan hari raya. Diisytiharkan hari raya. Melihat anak bulan ini merupakan satu keperluan di dalam agama kita yang kita namakan sebagai fardu kifayah. Perlu dilakukan oleh segolongan orang yang tertentu untuk membantu kita dalam bab-bab ibadat semacam begini. Persoalan ibadat ialah macam bila kita mau Ramadan, bila kita mau Syawal, kan ini ibadat. Jadi kalau kita tidak menggunakan alat-alat yang semacam begini untuk membantu kita, macam mana kita mau tahu? Jadi Malaysia ini menggunakan kedua-dua sekali. Kita menggunakan ini teropong, kita menggunakan perkiraan juga. Bukan sembarangan itu. Bukan macam yang orang-orang dulu bila saja nampak anak bulan dan sebagainya, orang cuma memerlukan berapa orang saksi saja untuk menyaksikan bahawa anak bulan kelihatan. Sekarang tidak. Kita ada berapa tempat di Malaysia? 29 tempat, bukan sikit. 29 tempat yang kita gunakan di Malaysia. Kalau puasa kita dalam bulan Ramadan ini merupakan satu yang istimewa, satu yang amat istimewa. Bagaimana pula kadang-kadang puasa kita di sebelum Ramadan? Kan sebelum Ramadan kadang-kadang kita disuruh untuk berpuasa, terutamanya di bulan Sya'ban. Sebelum kita masuk ke bulan Ramadan, kita disuruh untuk berpuasa dalam bulan Sya'ban ataupun dalam bulan Rajab. Sebab Nabi SAW memperbanyakkan puasanya dalam bulan Sya'ban. Ia kan berdasarkan kepada hadis Aisyah yang mengatakan, "Fama ra'aitu an-Nabi SAW
aktsara siyamin illa fi Ramadan wa ma ra'aituhu aktsara siyamin minhu fi Sya'ban. Artinya berdasarkan kepada hadis ini, Nabi SAW berpuasa penuh istiqmalah siyaman kecuali di dalam bulan Ramadan. Ramadan Nabi SAW puasa kipas penuh. Bulan Sya'ban Nabi SAW tak puasa kecuali sedikit sahaja. Ataupun kadang-kadang Nabi memperbanyakkan puasa. Masyarakat kita ni kan yang bukan Sya'ban berpuasa, Ramadan pun ada orang tak berpuasa. Ya kan? Tapi kau tanya sembahyang. Kalau kau tanya sembahyang, tak sembahyang dia. Tapi kau tanya puasa. Masya Allah. Seolah-olah puasa itu lebih berat daripada sembahyang. Kalau berdasarkan kepada logik akal kita saja, ibadat puasa ini dinukilkan ataupun diwajibkan oleh Allah SWT ketika Nabi SAW berada di bumi. Sedangkan salat itu di langit. Artinya mana yang tinggi? Puasa ni salat, sembahyang kan? Jadi kenapa orang puasa tapi tidak sembahyang? Aneh ni. Jadi ingat-ingat bahawa kalau kita puasa yang tidak sembahyang dan sembahyang ke puasa itu Allah Muhammad sama ada diterima ataupun tidak. Sebab perkara utama yang akan dihisab kepada kita pada hari kiamat nanti ialah sembahyang. Kalau sembahyang kita lepas, perkara-perkara yang lain itu insya-Allah akan lepas. Bukan puasa, sembahyang dulu. Jadi kira sembahyang kita dulu. Kalau sembahyang kita lepas, insya-Allah kita punya puasa itu lepas. Jadi artinya di situ kalau kita berpuasa yang tak sembahyang, ayat tidak ada faedah. Tidak ada faedah. Jadi kita mesti samping kita melakukan puasa, kita sembahyang. Di dalam satu hadis Nabi SAW ada bersabda, dia kata, "Ma min 'abdin yasumu yawmin fi sabilillah illa ba'ana Allahu bi dzalika al-yawm wajhahu 'anil nar 70 kharifah." Yang mana di dalam hadis sahih Muslim ini Nabi SAW mengatakan tidak ada seorang hamba yang berpuasa pada satu hari dan dia mengharapkan semata-mata keridhaan Allah Subhanahu wa taala, melainkan dijauhkan mukanya pada hari kiamat nanti daripada api neraka sepanjang selama 70 tahun ataupun 70 musim. Yang ini disebutkan di sini berpuasa satu hari mengharapkan keridhaan Allah tidak disebutkan dalam Ramadan. Artinya di bulan yang lain. Kalau di bulan yang lain, pahala kita berpuasa semata-mata kita mengharapkan keridhaan Allah. Begitu besar pahala yang diberikan kepada kita. Dijauhkan muka kita daripada api neraka, apalagi bulan Ramadan. Apalagi di bulan Ramadan. Jadi sepatutnya Ramadan ini menggalakkan kita untuk meningkatkan amal ibadat kita. Ramadan bukan satu bulan yang perlu kita merasakan lemah dari segi fizikal kita. Bila kita puasa ni kadang-kadang kita lemaskan, lemah dan sebagainya. Kita merasakan macam budak bermaya. Apalagi kita maksud kalau orang yang dah pernah puasa sebelum daripada itu, kan lemah segi fizikal, mau tidur saja kerja. Bagus aku tidur kan? Bagus aku tidur. Tengok-tengok 5 minit sebelum azan baru bangun. Ada orang macam itu saya. Kalau yang saya dulu lagi kan pergi panggung rumah, menengok yang mau dekat azan baru keluar dari panggung yang. Masya Allah. Jadi kefahaman kita tentang Ramadan puasa itu kurang. Nanti kita bicarakan tentang kenapa ini Ramadan, bagaimana cara untuk kita menyambut Ramadan ini agar kita berpuasa itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita kepada cerita sebelum Ramadan. Kita
sebaiknya untuk meningkatkan semangat kita di dalam bulan Ramadan ini, kita menghadapi Ramadan ini, kita tengok peristiwa-peristiwa yang berlaku sebelum Ramadan, peristiwa yang berlaku di dalam bulan Ramadan di zaman-zaman dahulu. Bagaimana orang-orang dahulu walaupun berpuasa dalam bulan Ramadan tapi ikut berperang, berperang mereka. Jadi Ramadan kata Ustaz bukan satu bulan untuk kita bermalas-malas, bukan satu bulan untuk kita tidur saja, indah. Sepatutnya ini bulanlah untuk kita meningkatkan produktiviti kita, untuk kita memperbanyakkan amal-amal saleh kita. Ini Ramadan. Contohnya peperangan Badar yang berlaku pada 17 Ramadan tahun yang kedua Hijrah, yang mana dalam peperangan Badar ini umat Islam jumlahnya cuma sedikit sahaja, lebih kurang 313 orang. Sedangkan orang-orang kafir Quraisy jumlahnya lebih daripada 1000 orang. Orang Quraisy menggunakan 70 ekor unta, orang Islam menggunakan 2 ekor unta. Unta ini kalau diibaratkan dengan kita zaman kita sekarang ini macam kereta kebal. Macam kereta kebal. Kalau diikut logik akal kita yang menggunakan 70 ini kereta kebal dengan 2 kereta kebal, mana yang menang? Pasukan mana yang menang kalau ikut logik akal kita? Yang 70 kereta kebal ataupun 2 kereta kebal? Sudah pasti yang 70 kereta kebal kan? Ikut logik akal kita. Tapi Allah menghendaki lain daripada ini. Di dalam peperangan ini, yang mana umat Islam cuma terkorban syahid 14 orang, sedangkan orang kafir 70 orang, berlaku dalam bulan Ramadan. Sebab daripada peristiwa ini ialah Nabi SAW memberitahu kepada para sahabat bahawa kafilah orang-orang Quraisy, iaitu orang punya gerombolan perdagangan mereka, kumpulan perdagangan mereka akan bertolak daripada Mekah melalui kota Madinah. Dan orang membawa bersama-sama orang harta 50,000 dinar. 50,000 dinar itu banyak dulu. Sedang zaman sekarang ini pun kalau kita bandingkan ringgit Malaysia dan dinar ini sakit kita. Contohnya kita bandingkan ringgit Malaysia dengan dinar Jordan. Ustaz belajar di Jordan 9 tahun setengah. Satu dinar atau satu ringgit itu sama dengan lebih kurang 4,2 dinar sama Ustaz. Ustaz pergi ke Jordan tahun 1995. Zaman Ustaz itu satu ringgit, satu dinar sama dengan 4,2 ringgit. Artinya 4 ringgit 20 sen satu dinar. Sekarang lagi tinggi. Sekarang lagi tinggi. Artinya dinar itu tinggi dia punya nilai. Kumpulan dagangan Quraisy ini ketika orang ingin melalui kota Madinah bersama dengan orang 50,000 dinar. Lain-lain orang punya di barang-barang perdagangan lain. Jadi kata Rasulullah, ini peluang untuk mengambil balik punya harta. Kenapa mengambil balik punya harta? Sebab waktu orang-orang Islam berhijrah daripada Mekah ke Madinah Munawwarah, orang-orang kafir Quraisy menghalang orang-orang Islam ini untuk membawa harta mereka bersama-sama waktu mau hijrah. Tidak boleh. Kamu boleh hijrah, tapi harta kamu tak boleh bawa. Kata orang, kamu boleh hijrah ke Madinah, harta tinggal. Tidak ada masalah. Kamu hijrah, tapi harta tinggal, tidak boleh bawa. Dan ada yang dapat membawa harta secara sembunyi pun di tengah jalan dirampas oleh orang. Dirampas oleh orang-orang kafir Quraisy. Jadi sebab itu Rasulullah mengatakan kepada para sahabat, ini peluang untuk kamu ambil kamu punya harta kembali. Ini sebab berlakunya peperangan Badar 17 Ramadan itu. Dan umat Islam mencapai kemenangan di dalam peperangan ini. Kemenangan umat Islam capai. Puasa itu sudahlah puasa. Kemudian kereta kebal pun sikit
Kemudian jumlah tentera pun sedikit. 300,000 orang lawan dengan 1,000 orang. Artinya satu orang tu lawan berapa orang? 3-4 orang. Menang juga. Kan? Nah, ini artinya kekuatan semangat kita. Walaupun kita berpuasa dalam bulan Ramadan, ya semangat, tetap semangat. Janganlah semangat pula-pula. Kan? Semangat pula ini lain, semangat pula lain. Semangat peperangan kita, perjuangan kita lah lain. Ini semangat pula kita Ramadan. Susah ni. Artinya kalau semangat pula pukul 2 main bola, pukul 2 kita bangun, tapi tak bangun sahur pula. Tak balik pula kita. Kan? Main bola bangun pula kita. Makan sahur tak bangun pula. Tak terbalik kan? Terbalik tu. Sepatutnya kita bangun makan sahur. Ini habis main bola tidur, tidak makan sahur. Ataupun makan sahur pukul 2, pukul 3, itu bukan makan sahur tu. Bukan makan sahur di dalam Islam itu. Cara Nabi SAW makan sahur, dia lewatkan sahur itu. Sebelum azan, Nabi SAW berhenti sudah. Artinya dilewatnya makan sahur. Ini kita awalkan makan sahur tu. Artinya berlawan dengan sunnah itu. Ya kan? Sebab itulah kita punya puasa tidak ada keberkatan. Sebab kita tidak ikut sunnah. Nabi suruh makan sahur lewat, kita makan sahur awal. Tidak ada keberkatan macam itu. Sebab itulah bila siang, lapar. Pukul 9 sudah, bunyi sudah pun. Lapar bisa. Tengok bini. Tidak ada orang menunggu main. Habis semua dibantai. Ini. Yang kedua, peristiwa yang kedua yang berlaku dalam bulan Ramadan ini ialah Fathu Makkah. Pembukaan kota Makkah. Pembukaan kota Makkah berlaku pada 10 Ramadan tahun yang ke-8 Hijrah. Kita sudah tahu bahawa dalam perjanjian Hudaibiyah yang ditandatangani antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan orang-orang kafir Quraisy ini, antaranya ialah genjatan senjata selama 10 tahun. Tak boleh berperang antara kedua dua pihak ini, tak boleh berperang. Sudah di negeri perjanjian. Artinya sudah tulis MOU sudah ditulis antara dua pihak ini tidak boleh berperang selama 10 tahun. Tapi apa yang berlaku? Sekutu orang-orang Quraisy iaitu Bani Bakar menyerang sekutu Rasulullah SAW banyak susah. Menyebabkan Rasulullah SAW marah. Kau sudah janji, tiba-tiba kau pula main ini ingkari janji ini. Macam mana? Tidak marah tak kita di orang? Marah juga. Kan? Kita mau beli terimaknya 10,000. Tiba-tiba naik ke 15,000. Macam mana? Kau kata hari itu 10,000. Tiba-tiba kau minta pula sama 15,000. Mana okey? Marah juga kita kalau ditipu macam ini. Jadi ini Rasulullah SAW menyebabkan Rasulullah marah kepada orang-orang kafir Quraisy sebab dan perjanjian Hudaibiyah yang ditandatangani antara Rasulullah dan orang kafir Quraisy ini mengharamkan untuk mereka berperang selama 10 tahun. Bila perjanjian itu dicabuli, maka Rasulullah menghantar tentera seramai 12,000 orang untuk menyerang. 12,000 orang terdiri dari Muhajirin dan Ansar disiapkan oleh Rasulullah untuk menyerang Mekah. Apabila orang-orang Mekah tahu perencanaan Rasulullah untuk menyerang kota Mekah itu dengan tentera yang sebegitu ramai, orang tak mau takut orang. Takut. Apalagi apabila orang punya risikan yang memerisik tentera Rasulullah mau menyerang Mekah itu ditangkap, dibunuh. Takut orang. Takut. Menyebabkan ini kaum-kaum Arab yang berada di sekitar Makkah yang pada mulanya ingin membentuk Makkah itu lari ketakutan. Jadi tinggal Makkah saja, mana orang berani melawan. Ini peluang Rasulullah masuk ke kota Makkah tanpa peperangan.
Yang ini kita namakan Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah. Pembukaan kota Mekah ini penting kepada umat Islam sebab membolehkan kita untuk menunaikan haji dan umrah. Kalau selama ini berdasarkan kepada perjanjian Hudaybiyah tak boleh kita tunaikan haji dan umrah. Tapi ini apabila kita membuka kota Mekah tanpa peperangan, peluang kita menunaikan haji dan umrah. Ini merupakan satu peristiwa yang berlaku pada 10 Ramadan. 10 Ramadan itu. Peristiwa itu pembukaan kota Mekah. Nabi SAW tak takut sebab orang melanggar janji. Kita hantar 10,000 orang. Siapa yang berani 12,000 orang kita hantar untuk menyerang kota Mekah. Walaupun puasa aku, ya Rasulullah, akan berada di hadapan menentang orang-orang kafir Quraisy. Artinya di situ tidak ada lemah kita dalam puasa ni, kita fikir lemah ni, tidak ada kita fikir lemah. Tidak kuat, tidak makan, tidak minum, tidak ada fikir itu. Artinya ketenteraan itu kuat. Jadi sekarang ini kita mau ikut macam itu, mau kuat. Iyalah, jaga PJA antara tugasnya tuan menjaga pinggir pantai kan. Antara menjaga pinggir pantai kan. Itu antara tugasnya. Kenapa kita takut walaupun puasa? Kalau mati syahid juga. Ya, kalau mati syahid, kita mempertahankan negara kita. Itu dikira mati syahid ketika kita menjalankan tugas kita. Apa takut? Seperti mana yang berlaku kepada orang-orang Islam ini, tidak ada takut orang. Tidak ada. Dan antara peristiwa yang ketiga, kita sebutkan 3 peristiwa saja sebagai satu anjakan kepada kita supaya kita kuat menghadapi Ramadan ini. Kalaulah orang-orang dulu boleh berperang dalam bulan Ramadan, kan kenapa kita dalam keadaan tenang macam begini, dalam keadaan selesa, dalam keadaan masjid tersedia? Masjid di pasar ini cantik, kan? Cuma ada ikon kan? Cuma ikon elak orang kan? Di pasar kan? Jadi janganlah dijadikan alasan masjid panas ini Ustaz. Masjid kami panas, ada ikon ini. Kalaulah orang-orang dulu boleh berperang, kan? Tengah-tengah panas dan sebagainya, yang kita mendatangi masjid pun berkira ikon. Kok berkira ikon? Ada kipas, syukur ada kipas. Cuma kalau ada kipas, lagi kita terokkan. Syukur sudah ada kipas. Orang-orang yang datang, baik laki-laki maupun perempuan datang kita mengerjakan salat tarawih, datang kita bertadarus segala macam. Peristiwa yang ketiga yang berlaku ialah pembukaan kota Asqalon. Ini merupakan kota yang penting bagi orang-orang Islam dan bagi orang-orang Kristian. Ia berlaku pada tahun 587 Hijrah di awal-awal Ramadan. Ini peristiwa itu. Penguasaan, penghancuran dan penguasaan kota Asqalon itu penting bagi umat Islam. Kenapa? Sebab kota ini merupakan pintu masuk ke kota Quds. Kota Quds ini kita Baitul Maqdis. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj itu kita ingat bagaimana Nabi SAW diperjalankan daripada Mekah Mukarramah ke Baitul Maqdis. Artinya kenapa Nabi SAW diperjalankan daripada Mekah ke Baitul Maqdis tidak terus ke langit? Artinya ada pernah yang Allah Subhanahu Wa Taala mau tunjukkan kepada kita kepentingan Baitul Maqdis. Jadi kota Asqalon itu merupakan pintu masuk ke kota Baitul Maqdis. Dan apabila mengetahui keadaan itu, penerima perang tentera Islam yang terkenal Salahuddin Al-Ayyubi, dia mengatakan ketika peperangan menentang tentera Salib itu dikata demi Allah, sesungguhnya penghancuran kota Asqalon lebih aku sukai, walaupun aku harus kaitan ke semua anak. Semangat dia. Penghancuran kota Asqalon lebih aku sukai walaupun aku kehilangan ke semua anak aku. Siapa yang berani buat macam itu? Siapa yang berani? Walaupun dia ataupun kita harus kehilangan anak kita, siapa yang berani buat macam itu?
Tidak ada yang berani. Tapi Salahuddin Al-Ayyubi satu-satunya tentera panglima Islam yang disegani oleh musuh. Dia tidak kira walaupun dia kehilangan anak, semangat tinggi. Salahuddin Al-Ayyubi. Sebab dia kata penguasaan kuda Askulakan ini penting demi maslahat Islam dan kaum muslimin. Orang yang mengedepankan Islam, orang yang mengedepankan agama di dalam dia punya kehidupan. Dia salah kita ni kerja juga kan, kerja juga sebab kita ni hidup di dunia. Kalau tidak ada duit macam mana kita boleh hidup? Ya tak? Kita pergi kedai mau membeli beras pun kalau tidak ada duit tidak boleh jual. Orang pun tidak bagi sama kita. Tapi di samping kita hidup di atas muka bumi ini, jangan lupa bahawa kehidupan di akhirat ada. Kehidupan dunia ini cuma sementara. Kehidupan dunia ini merupakan tempat untuk kita mencari kehidupan, bercucuk tanam, beramal ibadah. Nanti kita akan ada kehidupan yang satu, kehidupan akhirat, di mana di situ akan dibalaskan kita punya segala perbuatan. Di dalam mahkamah Allah Subhanahu Taala ni nanti, sudah 1 jam ni, sudah 1 jam, belum lagi. Baru pembukaan bisa ini. Macam mana? Dan sabar doa. Jadi Ustaz kata ini dalam kita mencari kehidupan di atas muka bumi ini, kita jangan lupa tentang kehidupan di akhirat. Kita tugas, kita menjalankan tugas. Ya, kita menjalankan tugas. Tapi jangan lupa ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita disuruh sembahyang, puasa, zakat, haji kalau bagi yang mampu, umrah, perkara-perkara yang disunat, sebaik-baiknya kita tunaikan kalau dapat. Ini lagi Ramadan ini, puasa ini sesuatu yang wajib kita tunaikan kalau dapat. Kecuali siapa yang sakit tu. Tapi jangan yang tak sakit tu pura-pura sakit. Kan? Man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ustaz aku sakit ini ayat itu. Kalau sakit apa yang puasa dia kata. Ya kan? Tapi kalau nak Ramadan tak pula sakit dia. Ramadan datang pula sakitnya. Ini masalah sebenarnya. Janganlah kita mencari penyakit bila datang Ramadan. Ada kadang-kadang orang itu mencari penyakitnya sebab tidak dapat merokok. Tidak dapat merokok kalau Ramadan. Jadi datang penyakitnya macam-macam penyakit keluar. Tak dapat merokok, datang penyakit. Jadi jangan dicari, bukan kita disuruh merokok. Mana pun dia suruh kita merokok, mana pun merokok, tidak ada masalah. Kalau merokok mana pun boleh merokok. Yang tidak ada masalah bagi kita. Jadi puasa yang kita cuba tunaikan sebaiknya. Ini antara peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam bulan Ramadan yang sepatutnya, yang mana orang-orang dulu berperang di dalam bulan Ramadan tanpa mengira orang hati, gaduh, penat dan sebagainya. Tapi kekuatan semangat orang membolehkan mereka untuk menghadapi apa juga yang berlaku kepada mereka ketika bulan Ramadan. Inilah yang kita mau. Nanti kita akan bicarakan lagi tentang hikmah. Kenapa kita disuruh berpuasa dalam bulan Ramadan? Kenapa kita disuruh berpuasa dalam bulan Ramadan? Limada nahtaj ila Ramadan? Kenapa kita memerlukan Ramadan ini? Kenapa kita memerlukan Ramadan? Kita tahu bahawa di dalam bulan Ramadan ini segala amal-amal kebaikan kita, segala amal-amal kebajikan kita dilipat kali gandakan dia punya pahala. Pahala berlipat kali ganda di dalam bulan Ramadan. Baik kita punya puasa, baik kita punya amalan-amalan yang fardu maupun amalan-amalan yang sunnah, maupun kita punya bacaan Al-Quran, maupun kita punya kerja kita dengan jujur dan sebagainya. Amalan-amalan kita yang kita lakukan semasa bulan Ramadan, pahalanya berlipat kali ganda.
Wa zakara Ibn Rajab fi Lataifil Ma'arif. Ibn Rajab menukilkan di dalam kitab Lataifil Ma'arif yang mana dia memetik kata-kata Imam An-Nakhai. Imam Nakhai mengatakan sawmu yawmin min Ramadan afdalun min alfi yawmin. Berpuasa satu hari di dalam bulan Ramadan itu lebih baik daripada puasa satu hari 1000 hari di luar bulan Ramadan. Berpuasa satu hari kata Ustaz dalam bulan Ramadan lebih baik daripada puasa 1000 hari di luar bulan Ramadan. Untung kan untungnya. Untung itu. Satu hari yang kita puasa dalam bulan Ramadan pahalanya 1000 hari di luar bulan Ramadan. Wa tasbihatun fihi afdalu min alfi tasbihatun fi ghairi. Satu kali tasbih di dalam bulan Ramadan, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini sudah 3 kali tasbih. Lebih baik daripada 3000 tasbih di luar bulan Ramadan. Dan untung itu. Wa rak'atun fihi afdalu min alfi rak'atin fi ghairi Ramadan. Dan rukuk kita pada bulan Ramadan yang kita kerjakan sembahyang tarawih ataupun sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat yang kita rukuk itu yang kita sujud lebih baik daripada 1000 hari di luar Ramadan. Ini kelebihan Ramadan yang perlu kita ambil kesempatan ini. Dan dinukilkan oleh Imam Al-Qurtubi di dalam kitabnya Al-Jami' li Ahkamil Al-Quran. Orang ulama tafsir. Al-Qurtubi ulama tafsir. Dia menukilkan di dalam kitabnya Al-Jami' li Ahkamil Al-Quran, dia mengatakan kenapa Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan Ramadan ini menganugerahkan satu malam yang istimewa, yaitu malam Lailatul Qadar. Kenapa diberikan kepada Muhammad dan umat Muhammad? Sebab kata Imam Al-Qurtubi, Rasulullah diperlihatkan kepada dia umur umat dia ni yang pendek dibandingkan umur umat-umat yang sebelumnya. Kata Nabi SAW, a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dzalika. Umur umat aku, kata Nabi Muhammad SAW, antara 60 sampai 70 tahun. Dan sedikit mereka itu yang melebihi 70 tahun. Betul kan? Betul kan? Betul. Sebab kadang-kadang kita umur 50 tahun pun jalan. Ya tak? Umur 40 tahun pun kol. Jangankan 40 tahun, 20 tahun pun kadang-kadang jalan juga. Jadi umur umat kita ni pendek dibandingkan umur umat-umat yang dulu sampai 400 tahun, 500 tahun. Malahan ada yang 1000 tahun. Umur umat-umat yang dahulu. Yang kita ni umur kita pendek. Maka Allah Subhanahu wa taala di atas rahmat dan balas kasihan Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh hamba-Nya, Allah Subhanahu wa taala kurniakan satu malam yang istimewa, ini malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Lailatul Qadar itu merupakan satu bulan yang lebih baik daripada 1000 bulan ataupun 83 tahun 4 bulan. Kita melakukan satu kebaikan dalam bulan Ramadan di malam Lailatul Qadar itu pahala 83 tahun 4 bulan. Tidak banyak kan? Banyak kan? Umur kita kadang-kadang 60, 70. Seperti mana dinukilkan oleh Nabi dalam hadis ini. Kalau kita dapat satu malam saja, ini kita amal kebaikan ini kita lakukan sikit, tapi pahalanya begitu besar. Inilah sebab Allah SWT mengurniakan kepada kita malam Lailatul Qadar. Kenapa? Supaya kita ini kan berusaha mencari malam itu, berbuat malam itu untuk kita mendapat pahala yang begitu besar yang tidak dapat kita dapati di malam-malam yang ini saja. Malam Lailatul Qadar. Ini sebab itu kita antara kita membuka Ramadan. Yang pertama kata Ustaz, amalan yang begitu besar. Yang kedua, ada malam Lailatul Qadar di malam bulan Ramadan. Yang ketiga, nuzul Quran. Ada Quran diturunkan di dalam bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran
hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Di dalam ayat surah Al-Baqarah ayat 185 ini diterangkan kepada kita bahawa Al-Quran itu diturunkan dalam bulan Ramadan. Yang kita tadarus Al-Quran tiap-tiap malam, tuan. Lepas sembahyang tarawih kita tadarus Al-Quran. Besar itu pahalanya. Kalau luar Ramadan ada kita baca Quran. Paling-paling pun kalau ada Quran pun kita tengok saja dirah. Paling-paling pun kalau ada Quran. Tidak kita baca. Tidak dibaca. Tapi bila datang Ramadan baru kita membaca Al-Quran. Iya kan? Iya, jadi kebiasaan masyarakat kita macam begitu. Betul tak? Hakiki yang sejak ini, iya kan? Iya. Quran itu kita tengok saja, tidak kita baca. Tapi ini bila datang Ramadan ini menyuruh kita untuk membaca Al-Quran. Ini Al-Quran diturunkan di dalam bulan Ramadan. Kata Nabi SAW, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha. La aqulu alif lam min harf bal alif harf mim lam harf wa mim harf." Hadis sahih At-Tirmizi. Kata Nabi SAW, siapa yang membaca satu huruf daripada huruf-huruf Al-Quran ini, baginya satu pahala, malahan dilipat kali gandakan lagi pahala itu kepada 10 kali pahala. Satu huruf itu yang kita baca dalam Al-Quran ini. Satu huruf yang kita baca, bukan ini alif lam mim. Itu bukan dikira satu huruf, itu satu alif lam satu mim satu, sudah 3 pahala. Digandakan 10 kali sudah 30 pahala kita dapat. Membaca Al-Quran di dalam bulan Ramadan penting, sebab pahalanya berlipat kali ganda. Kata Nabi SAW lagi, dia mengatakan bahawa thumma awrasnal kitab, ini firman Allah SWT, thumma awrasnal kitab alladzina istafaina min ibadina. Kemudian kata Nabi SAW, kami memilih di kalangan hamba-hamba kami yang kami wariskan kitab itu kepada mereka. Artinya kita umat Nabi Muhammad SAW yang diturunkan Al-Quran kepada kita. Ya, adakah umat-umat lain yang diturunkan kepada mereka Al-Quran? Tidak ada, kita saja umat Muhammad yang diturunkan kepada kita Al-Quran. Memang betul suhuf Ibrahim diturunkan dalam bulan Ramadan, pada 1 Ramadan. Kitab Taurat, kitab Nabi Musa alaihissalam diturunkan pada 6 Ramadan. Kitab Injil diturunkan pada 13 Ramadan. Tapi pahala membaca Al-Quran tidak sebutkan seperti mana pahala membaca Injil, pahala membaca Taurat. Ini kelebihan kita Al-Quran. Disuruh kita untuk membaca Al-Quran dalam bulan Ramadan. Tapi di dalam ayat ini Allah SWT mengkategorikan kita kepada 3 golongan orang yang membaca Al-Quran. Yang pertama dikata zalimun li nafsi, orang yang menzalimi dirinya. Kenapa? Orang yang ini tidak membaca Al-Quran. Habis tarawih cabut, tinggal yang berapa ratus ini yang membaca Al-Quran. Inilah juga kumpulan ini daripada tahun lalu lagi sampai tahun ini. Inilah juga kumpulan yang baca Al-Quran. Yang lain tu nak mau baca Quran, cabut. Yalah, kita tu lapar, makan juga. Kan? Tapi apa kita makan sekejap apa semua, bacalah Al-Quran. Kalau boleh ini kita cuba praktikkan, Ustaz. Pada tahun ini kalau boleh kita punya orang-orang Islam yang ada di sini memberikan satu kerjasama untuk kita sama-sama membaca Al-Quran. Pentingnya Al-Quran ini. Sebab disebutkan di dalam ayat ini, orang yang menzalimi diri-diri mereka adalah orang yang tidak mau membaca Al-Quran. Orang yang tidak baca Al-Quran menzalimi diri dia. Sebab ada Al-Quran tidak mau dibaca. Kenapa Al-Quran itu sampai kepada satu hari nanti Al-Quran itu hilang daripada mushaf itu? Kenapa? Sebab Al-Quran ini balik kepada Allah SWT. Kenapa dia balik? Sebab kita tidak membaca Al-Quran ini. Apabila ditanya oleh Allah SWT, lima raja'ta ilaih, kenapa kau balik kepada aku? Kata
Allah SWT ditanya Al-Quran. Allah SWT tanya, kenapa kau balik kepada Al-Quran itu makhluk Allah? Al-Quran itu makhluk. Itu bagi akidah kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Makhluk itu Al-Quran itu. Ya, kalam Allah, cakap Allah, tapi dia merupakan makhluk. Jadi bila dia balik kepada Allah SWT, dia tanya, kenapa kau balik? Dia kata, sebab manusia tidak membaca aku. Buat apa aku tinggal di atas muka bumi kalau manusia tidak pandai membaca kepada aku? Jadi kita jangan heran kalau Al-Quran itu hilang daripada Musa. Sebabkan kesilapan daripada kita. Yang golongan yang kedua disebutkan di dalam Al-Quran juga, wa minhum muqtasid. Orang yang sederhana. Orang yang membaca Al-Quran tapi dia cuma membaca begitu sahaja, dia tidak cuba untuk memahami hukum-hukum yang terdapat di dalam Al-Quran, hukum tajwid dia, hukum makhraj dia, hukum fasahah dia dan sebagainya, dan hukum-hukum yang berkaitan dengan keduniaan, hukum-hukum yang fardu kifayah, fardu ain dan sebagainya. Tidak cuba untuk dipraktikkannya di dalam kehidupannya. Dia cuma baca sahaja macam begitu. Ini orang ini sederhana. Dia tetap dapat pahala ketika membaca Al-Quran, tapi dia tak sampai kepada tahap orang yang ketiga. Orang yang ketiga ini wasabiqun bil khairat biiznillah. Zalika huwal fadlul kabir. Yang orang yang ketiga inilah orang yang mendapat pahala yang besar ketika mereka membaca Al-Quran. Kenapa? Sebab mereka ini bukan saja membaca Al-Quran, tapi mempelajari Al-Quran itu segi makhraj dia, segi tajwid dia, segi hukum hudud dia, segi hukum kisas dia, segi ta'zir dia. Apa yang terdapat di Al-Quran itu cuba untuk dilaksanakan di dalam kehidupan. Ini ayat ini memberikan pelajaran. Ayat dalam surah Al-Fatir, ayat yang ke-32. Allah SWT menunjukkan ada 3 golongan ini. Yang pertama menzalimi diri dia, yang kedua sederhana, yang ketiga ini orang-orang yang cuba berusaha untuk mempelajari Al-Quran itu daripada segenap aspek. Jadi antara 3 golongan itu kalau boleh kita masuk ke golongan yang ketiga. Jangan masuk golongan yang kedua, jangan masuk golongan yang pertama. Kita mau orang-orang yang mendapat pahala yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak rugi kita membaca Al-Quran ini. Tidak rugi kita baca Al-Quran di masjid. Ustaz, aku dalam masa ni saya baca Al-Quran di rumah. Di rumah saja. Di rumah dengan di masjid lain. Di rumah ni banyak betul kita punya ujian, cubaan ni. Kan? Kadang-kadang TV ada di rumah. Kadang-kadang gadget ada di rumah. Kadang-kadang anak kita pun hal di rumah. Kadang-kadang bini kita pun buat hal di rumah. Macam mana membaca Al-Quran? Kadang-kadang suami pun buat hal di rumah, bini dah buat baca Al-Quran. Macam mana? Di masjid inilah yang kita peluang kita untuk membaca Al-Quran. Wa ma ijtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah. Hadis ini sahih Muslim. Wa yatadarrasuna bainahum illa nazalat 'alaihimus sakinah. Tidak berhimpun satu kaum itu di rumah daripada rumah-rumah Allah SWT yang mana mereka ini membaca Al-Quran, mentadabbur makna-makna Al-Quran itu, melainkan yang pertama nazalat alaihimus sakinah, diturunkan kepada mereka ini ketenangan. Yang kedua ghasyiyatuhur rahmah, mereka ini diliputi oleh rahmat Allah SWT. Mendapat rahmat Allah SWT ini bukannya mudah, bukannya senang untuk kita mendapat rahmat ini. Walaupun kita punya amalan sebaik tinggi manapun, kalau tidak ada rahmat Allah, tak boleh. Ustaz pernah menceritakan juga, mungkin ini yang biasa tengok Ustaz punya YouTube tu, atau punya biasa tengok kadang-kadang TikTok itu ada petikan video yang di Ustaz ini, Ustaz peringatkan. Satu ketika dulu ada seorang yang beribadat di atas sebuah gunung. Kata Ustaz, dia ni beribadat di gunung ini selama 500 tahun. Beribadat di gunung. Artinya kalau dia beribadat di gunung, dia tidak mencampuri perkara-perkara maksiat. Ibadat saja 500 tahun. Jadi macam mereka sudah itu. Yang anda bercampur dengan masyarakat, tidak ini apa semua. Dia beribadat di atas gunung ini, kalau dia lapar,
ataupun batal wuduk dia turun ke bawah. Di bawah ni ada mata air, adalah pokok yang menumbuhkan buah-buahan. Itu dia makan, dia minum daripada air itu. Dia minta kepada Allah SWT dua perkara. Yang pertama, dia dimatikan dalam keadaan sujud. Yang kedua, bila dia mati nanti dia punya bumi ini, dia punya jasad tidak dimakan oleh bumi. Dimakbulkan Allah SWT dia punya permintaan. Dimakbulkan Allah SWT dia punya permintaan. Mati dalam keadaan sujud, dia punya jasad tidak dimakan oleh bumi. Sampai di hari akhirat nanti Allah SWT panggil dia punya mereka. Masukkan hamba golongan kata Allah SWT ke dalam syurga. Udkhulul abdi hadza ila jannah. Masukkan hamba golongan ke dalam syurga. Tapi dia menentang, ya Allah, masukkan aku ke dalam syurga bi amal. Ya Allah, masukkan aku ke dalam syurga dengan aku punya amalan selama 500 tahun itu. Bukan dengan kau punya rahmat. Bukan dengan kau punya rahmat. Masukkan aku dalam syurga dengan aku punya amalan 500 tahun itu. Cakap Allah SWT kali kedua. Allah SWT berfirman kali kedua kepada mereka-Nya, masukkan orang ini ke dalam syurga dengan rahmat aku. Menentang lagi dia, tak mau. Dia kata, masukkan aku ke dalam syurga dengan aku punya amalan. Wah, 500 tahun banyak betul. Ya kan? Sedangkan kita yang ke 500 tahun. Kan, 1 tahun pun banyak amalan. Jangan ke 500 tahun, 1 tahun pun bangga gitu. Jangankan sani 1 tahun. Kita tempos Ramadan, tarawih apa semua pun bangga. Oh ya, aku Ramadan tempos lah 30 hari. Ya kan? Tempos 30 hari berpuasa Ramadan. Mana ada aku pergi kelang. Sembahyang tarawih itu 30 hari Ramadan, 30 hari itu aku sembahyang tarawih. Aku juga membaca Al-Quran tadarus. Itu baru Ramadan. Ini 500 tahun. Kali ketika Allah SWT cakap untuk menentang jiwanya. Baik, kalau itu yang dimau Allah SWT, dia suruh malaikatnya untuk menimbangkan amalan orang tersebut dengan nikmat yang Allah SWT berikan kepada dia. Baru nikmat mata saja, pandangan, baru nikmat pandangan saja, dan sudah dapat menyamai amalan dia selama 500 tahun. Baru nikmat mata saja sudah dapat menyamai amalan dia 500 tahun. Macam mana? Belum nikmat pendengaran, belum nikmat kau berzikir, baca Quran dan sebagainya. Belum nikmat tangan kau, belum nikmat kaki kau, belum nikmat kereta kau, belum nikmat isteri kau, belum nikmat suami kau. Itu saja mata saya sudah dapat menyamai amalan dia selama 500 tahun. Baik kata Allah SWT, masukkan dia ke dalam neraka. Baru dia berteriak-teriak, ya Allah, ya Tuhan, kau masukkan kau ke dalam syurga dengan rahmat. Cuma rahmat Allah SWT yang dapat membantu kita masuk ke dalam syurga Allah SWT. Jadi ini penting. Wa ghasyiyatuhumur rahmat. Mereka ini diliputi oleh rahmat Allah SWT ketika mereka membaca Al-Quran di masjid. Wa hafathumul malaikat. Mereka ini dikelilingi oleh para malaikat. Dan mereka ini zakarahumullahu fi man indahu yaumil qiyamah. Mereka ini akan disebutkan oleh Allah SWT pada hari kiamat nanti di hadapan para malaikatnya. Allah SWT bangga dengan hamba-hambanya membaca Al-Quran. Jadi sepatutnya ini jadi sendaran kita. Ramadan inilah peluang kita untuk membaca Al-Quran di masjid. Kalau luar Ramadan tidak membaca kita, percaya aja kamu sahabat, tidak kita membaca Al-Quran kalau di luar Ramadan. Jarang sekali kita yang baca Al-Quran di masjid. Duduk setiap masjid baca Al-Quran, tidak ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, ya Allah, ya Tuhanku, bagikan aku bini yang cantik, bagikan aku makanan, semua cabut terus. Nah, ya. Itu yang kita doa. Baca Quran saja. Inilah Ramadan, datang Ramadan, ada Al-Quran disuruh kita baca kita dalam Ramadan. Ini antara kelebihan-kelebihan. Kenapa Ramadan itu datang kepada kita? Pahala berlipat dari ganda. Ada malam Lailatul Qadar, ada nuzul Quran di dalam bulan Ramadan ini. Ini antara kenapa kita perlu ke Ramadan. Kalau tanpa Ramadan ini, amalan-amalan yang biasa kita lakukan tidak akan dapat menyemai
amalan umat-umat yang terdahulu, orang-orang yang saleh, yang selalu membuat kebaikan. Kita ungkai sedikit kenapa hikmah, kenapa Allah SWT memberikan Ramadan ini kepada kita pada masa kita. Boleh kasih kita ini sampai jam berapa ni asal punya cara sampai pukul 11 kan? Mana MC? Sampai pukul 11 kan ni MC? Sampai jam berapa? Sudah setengah? Sudah setengah atau setengah? Sudah setengah? Boleh bagi satu sikit ni? Kita mengkaitkan sedikit kenapa Allah SWT hadiahkan Ramadan ini kepada kita. Tidak dihadiahkan oleh Allah SWT kepada umat-umat yang lain. Rahsia yang pertamanya seperti mana yang kita tahu, mungkin kita banyak, tapi Ustaz berkaitan dengan 3-4 perkara saja untuk kita ambil pelajaran memikirkan bersama. Yang pertamanya, Ramadan ini tujuannya, puasa kita dalam Ramadan ini tujuannya untuk mencapai takwa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun di dalam surah Al-Baqarah ayat 163. Allah SWT menyebut semoga kamu ini bertakwa. Apa yang dimaksudkan dengan takwa di situ ialah al-khawf minal jahil. Kita takut kepada Allah SWT. Kita takut kepada Allah SWT bukan macam kita takut kepada binatang buas. Kita nampak sinar, kita lari. Kita nampak ular, kita lari. Bukan begitu kita takut kepada Allah SWT. Kita takut kepada Allah SWT ialah kita semakin mendekatkan diri kepada Allah SWT, mengikut apa-apa yang diperintahkan oleh Allah SWT. Disuruh kita sembahyang, kita sembahyang walaupun kita tidak nampak Allah SWT. Fa in lam takun tarahu a'budallahu ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Di dalam satu hadis Muslim, hendaklah engkau ta'budullah, hendaklah engkau menyembah Allah SWT seolah-olah engkau nampak Allah SWT. Tapi kalau kau tak nampak, hendaklah kau yakin Allah SWT melihat kepada engkau. Ini keyakinan kita. Apa juga kita punya perbuatan ini, semua ini nampak oleh Allah SWT. Harus kita ingat bahawa ketika kita amalan kita dihisab di hari akhirat nanti, ada 5 cara penghisapan di hadapan Allah SWT. Yang pertama, soal jawab. Ini saya tidak dapat uraikan sebab masa kita terhadap. Yang pertama, soal jawab. Yang kedua, pembacaan buku amalan kita. Yang ketiga, rakaman. Yang keempat, tayangan video. Dan yang kelima, timbangan. Mana satu yang kamu mau, yang Ustaz uraikan? Soal jawab, pembacaan buku, catatan, rakaman, tayangan ataupun timbangan. Yang mana satu yang kamu mau satu uraikan sini? Rakaman. Rakamannya harus kita ingat bahawa semasa kita dari kepada kecil lagi sampai ke besar, cakap kita semua direkam. Tidak ada satu pun yang tersembunyi. Semua cakap kita direkam, kata Ustaz. Hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Dalam surah Al-Jasiyah ayat yang ke-27, kata Allah SWT, apa juga yang kamu lakukan semasa di atas muka bumi ini, kesemuanya direkam. Macam mana kau? Cakap kita yang daripada kecil sampai ke besar direkam. Kau cakap slow kah? Kau cakap perlahan kah? Kau berbisik kah? Semua direkam. Sampai kepada hari akhirat nanti, kamu tahu apa yang macam dulu kita ni macam pakai keset, bukan? Kita pakai keset dulu pakai sekarang pakai teknologi canggih juga. Dulu pakai keset, tak direkam kita punya. Dengar kau punya cakap. Kata Allah SWT, dengar kau punya cakap. Ini kau punya cakap daripada kecil kau sampai ke besar. Macam mana kau? Siapa mau lari? Cakap kita direkam di hadapan Allah SWT, tidak boleh kita lari. Maka manusia mungkin boleh kita membohong.
Tapi di sana direkam kita punya cakap. Macam mana menarik? Tidak boleh tarik. Oi, lebih satu jam sama apa lagi? Aja tak direkam tu. Cakap tu. Direkam. Macam tu. Jadi ingat bahawa antara salah satu amalan kita apabila kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dibentangkan kita punya amalan dihisab, rekaman, ada rekaman. Cakap kita jangan satu pun yang menipu, tidak boleh, semua direkam oleh malaikat kiraman katibin, antara mereka rakib dan atid kiri kanan kita, merekam semua kita mengucapkan. Tidak ada satu pun tidak ada tertinggal. Al-khawf min al-jadil wa amal bitanzil, kita beriman dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-istidad li yaumir rahil, bersedia untuk menghadapi kematian. Macam mana kita bersedia untuk menghadapi kematian ini? Kan kita bersedia untuk menghadapi kematian ini dan bukan dengan cara kita menggali kubur kita. Syekhul Islam Ibn Taimiyah mengatakan bahawa la yustahabbu lirrajul an yaghfira qabrahu qabla an yamut. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعل ذلك هو ولا أصحابه والعبد لا يدري أين يموت فإن كان مقصد رجل الاستعداد للموت فهذا يكون بالعمل الصالح. Dia kata tidak disunatkan untuk seorang itu menggali kuburnya sebelum dia mati. Sebab Nabi SAW tidak menggali kubur sebelum dia mati. Ini juga tidak dilakukan oleh para sahabat. Sebab kita ini tak tahu di mana kita mati. Tak tahu di tanah mana kita mati. Sekiranya maksudnya orang yang menggali kubur itu dengan tujuan untuk dia bersiap menghadapi kematian, sepatutnya dengan dia melakukan amal-amal yang saleh. Ini salah satu daripada konsep takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Melakukan amal yang saleh. Dan yang keempat yang dimaksudkan dengan khauf di situ, dia kata ar-ridha bil qalil. Kita reda dengan apa yang ada pada kita. Janganlah kita menipu orang, diberikan kereta besar kita pun cemburu. Orang diberikan di rumah yang besar kita pun cemburu. Kan? Kata Nabi SAW, Inna Allah yabtali abdahu bima a'tahu faman radiya bima qassamallahu lahu barakallahu lahu fihi wa wassa'ahu waman lam yarda lam yubarik fihi. Kata Nabi SAW, Allah SWT menguji seorang hamba itu dengan apa yang dia berikan kepada hamba itu. Siapa yang reda dengan apa yang Allah SWT berikan kepada dia, nescaya Allah SWT akan memberikan keberkatan kepada rezeki dia, malahan akan meluaskan lagi rezeki tersebut. Nah itu. Tapi siapa yang tak reda dengan apa yang Allah SWT berikan kepada dia, maka Allah SWT tidak akan memberikan keberkatan kepada dia di dalam rezeki dia. Dalam Ramadan ini kita disuruh sabar untuk menghadapi apa yang kesulitan, apa yang kesusahan yang kita hadapi semasa berpuasa. Disuruh kita untuk muhasabah diri, menghitung kita punya dosa-dosa, menghitung kita punya perbuatan-perbuatan, menghitung kita punya makan dan minum, halal dan haram dan sebagainya. Ini merupakan satu cara untuk kita mendapatkan takwa, seperti mana yang dimungkinkan oleh Dr. Muhammad Abdullah di dalam kitabnya As-Sawm, Hukum As-Sawm wal I'tikaf, dinukilkan di dalam kitab. Dan yang kedua ialah untuk kita mengingati nikmat-nikmat Allah SWT kepada kita. Nikmat Allah SWT yang diberikan kepada kita cukup banyak. Dan ini nikmat-nikmat ini merupakan sebaik-baik limpah kurnia yang sepatutnya kita ingat. Sepatutnya kita ingat yang dapat mengikat hati kita kepada Allah SWT. Orang yang sentiasa sihat tidak pandai sakit, dia tidak akan mengenal nikmat sihat yang diberikan kepada dia. Orang yang sentiasa kaya, apa saja yang dia mahu ada, tidak akan pernah kenal menilai kesusahan yang ada pada dia. Tidak akan pernah menilai wang ringgit yang dia miliki. Orang yang sentiasa makan dan minum dan tidak menahan nafsu syahwat dia, tidak akan pernah kenal tentang nikmat yang Allah SWT berikan
kepada kita, nikmat untuk kita mengadakan hubungan suami isteri, maka dengan itu kita dapat mengenal nikmat Allah SWT yang diberikan kepada kita. Kita sedar sikit nikmat itu. Oh, aku ni lapar, aku ni haus dan sebagainya. Kan? Sekurang-kurangnya kita kenal. Aku kan tidak merasa aku ni nak kena kerja, nak pandai haus dan pandai lapar. Bila kita lapar, bila kita haus, maka kita kenal nikmat Allah SWT kepada kita. Nabi SAW mengatakan, arada alaihi rabbi liyaj'ala batha'i makan zahaban. Faqultu ya Rabb ashbahu yawman wa ajubu yawman. Nabi SAW mengatakan Allah SWT membentangkan kepada dia untuk dijadikan batu-batu kerikil di Mekah Mukarramah itu sebagai emas. Kalaulah kita ditawarkan macam begitu, kan, batu-batu kerikil yang ada di jalan ini dia jadikan emas, maukah kita nak mau kan? Siapa yang mau? Semua penumpang. Ya kan? Tapi Nabi SAW mengatakan kepada Allah SWT, aku lapar sehari dan aku kenyang sehari, itu lebih baik daripada aku memiliki kekayaan yang semacam ini. Emas semua aku memiliki. Kenapa? Sebab kata Nabi SAW, ketika aku lapar, aku mengingati engkau, aku kenal kepada engkau, aku mengingati engkau, aku kenal. Ketika aku kenyang, aku bersyukur kepada engkau, aku memuji engkau. Ini Nabi ini. Nabi. Dan antara rahsia Ramadan ini lagi ialah dapat menanamkan sifat amanah di dalam diri manusia. Gharsu wa tamkin khalqil amanah fi nafsi, dapat menyimpan rasa amanah di dalam diri manusia. Macam mana? Ketika kita berpuasa dalam bulan Ramadan, kita dilarang untuk makan dan minum. Kita dilarang untuk mengadakan perkara-perkara yang membatalkan puasa kita, menahan nafsu syahwat kita. Ya kan? Ini semasa Ramadan. Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui kita ni puasa ataupun tidak, melainkan Allah SWT. Ya kan? Iya. Siapa tahu kita makan, siapa tahu kita minum, tidak ada satu orang pun yang tahu. Kalau kita berada di dalam rumah, kita rasa lapar. Tengok di atas meja itu macam-macam makanan yang dimasak oleh bini kita. Tengok ni, tidak ada orang yang tahu. Habis dia makan ini kita. Sampai kini kita ke rumah, kenapa makanan ini tinggal sikit je bang? Tidak tahu pula tahu. Tidak kan ada hantu di rumah kita ini. Masya Allah. Padahal dia yang makan. Ya kan? Tapi puasa apabila dia ingat bahawa Allah SWT memerhatikan dia, maka dia tidak akan makan, tidak akan minum. Yang ini merupakan satu cara yang paling berkesan untuk menanam sifat amanah di dalam diri manusia. Tidak ada satu jalan yang lain yang paling praktikal di dunia ini melainkan puasa yang dapat menanam sifat amanah di dalam diri manusia. Sebab itu kata Nabi SAW, as-sawmu amanatun falyahfaz adaha ahadukum amanatuhu. Puasa itu merupakan satu amanah, dan hendaklah kamu salah seorang daripada kamu itu menjaga amanah yang diberikan kepadanya. Mari kau, ya Ustaz, kau puasa hari ini? Puasa Ustaz. Padahal dia puasa ilmu. Kita bukan tahu. Tidak kita tahu kita punya kawan ni puasa atau tidak. Cuma Allah yang tahu. Yang ini puasa dapat menanamkan sifat amanah di dalam diri manusia. Segi kesihatan. Banyak di MC, tapi mungkin ini antara kesihatan ini salah satu segi iman. Segi kesihatan, doktor waras, orang yang tak muslim, mengarang kitabnya Mu'jizat Usaw. Dia karang kitab Mu'jizat Usaw. Dia mengatakan dalam kitabnya itu, dia tidak makan dan tidak minum dalam masa 1 minggu selama 24 jam dan kadang-kadang lebih sampai 36 jam. Bukan dia saja satu orang, tapi keluarganya pun ikut juga berpuasa macam dia, menahan makan dan tidak minum selama 24 jam ataupun lebih daripada 36 jam selama 1 minggu. Dan kebiasaan itu dia kata dia tidak pernah tinggalkan sepanjang hidup. Malahan kadang-kadang dia kata dia berpuasa lebih 7 sampai kepada 10 hari dalam masa
Dan yang 40 tahun punya 3 bulan sekali dia puasa 7 ataupun 10 hari. Dan sepanjang dia mengamalkan amalan ini, dia katakan menyebabkan semangat hidupnya semakin tinggi. Semangat hidupnya semakin tinggi. Dia semakin aktif. Kerja yang boleh dilakukan orang dalam masa 5 hari, dia kata dia 1 hari siap boleh buat. Dan umur dia sudah 90 tahun, dia kata. Apabila dia mengamalkan ini, otak dia makin cerdas. Minda dia makin cerdas, dia kata. Tenaga dia semakin kuat, dia kata. Pelik ni. Orang bukan Kristian dia menukilkan macam itu. Dan dia menganggap puasa ini merupakan satu-satunya jalan untuk membebaskan manusia daripada kekangan-kekangan ataupun bebanan-bebanan yang ditanggung oleh dirinya akibat sentiasa makan dan minum. Orang bukan Kristian dia juga macam begitu. Apalagi kita orang Islam, sepatutnya itu menjadi pengajaran kepada kita, menjadi iktibar kepada kita. Kalau orang Kristian pun yang apabila dia puasa, dia tidak makan dan tidak minum, dapat memberikan kesihatan kepada dia, yang dia tidak dapat pahala daripada perbuatan yang dia lakukan. Apalagi kita orang Islam, apabila kita puasa dapat pahala. Bukankah ini merupakan satu kebaikan kepada kita? Dan yang terakhirnya, apakah amalan yang dapat kita lakukan sebelum kita berhadapan dengan Ramadan ini? Ada banyak perkara. Yang pertamanya Ustaz ringkaskan di sini. Ustaz yang ramai muda yang risau ni. Ringkaskan. Kita ringkaskan apa yang amalan yang dapat kita lakukan semasa apabila kita ingin menghadapi Ramadan. Yang pertama doa. Inna doa wal ibadah. Di dalam hadis sahih Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sesungguhnya doa itu merupakan ibadat. Doa itu merupakan ibadat. Jadi kita minta doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita diberikan kesihatan dapat menghadapi Ramadan. Dengan keadaan yang sihat, kita dapat mengerjakan sembahyang tarawih, kita dapat mengerjakan tadarus Al-Quran. Kita dapat datang ke masjid mengerjakan perkara-perkara yang difardukan kepada kita semasa Ramadan. Berdoa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Disampaikan kita kepada Ramadan, diberikan kesihatan dan sebagainya. Ini yang pertama, doa. Yang kedua, berlatih. Berlatih. Tapi ini ada pertikaian di kalangan pendapat para ulama yang maksudkan dengan berlatih ini sebab berdasarkan kepada mazhab kita, Imam Syafi'i dia kata idza intasafa Ramadan idza intasafa Sya'ban fala tasum. Apabila sampai kepada pertengahan bulan Sya'ban jangan kamu berpuasa. Seperti mana permainan yang lain, sukan-sukan yang lain, kalau kita ingin berjaya kita mesti berlatih. Begitu juga dengan puasa. Sekiranya kita ingin berjaya di dalam puasa ini, kita mesti berlatih. Cuma yang dimaksudkan di dalam hadis itu bagi orang-orang yang tidak pernah berpuasa sebelum ini. Adapun bagi orang yang sudah biasa berpuasa sebelum daripada pertengahan Sya'ban, dibolehkan dia untuk berpuasa terus. Tujuannya untuk melatih diri kita. Jangan bila datang Ramadan terkejut tiba-tiba puasa kan sakit pula kita. Jadi ini latihan. Kita mesti adakan latihan. Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, dia mengatakan tingkatan orang yang berpuasa ini ada 3 tingkat. Yang pertama awam, yaitu orang yang berpuasa semata-mata menahan dirinya daripada tidak makan dan tidak minum dan menahan keinginan nafsu syahwat dia. Yang kedua khusus, yang mana orang ini di peringkat yang kedua ini bukan saja menahan nafsu syahwat dia, tidak makan dan tidak minum, tapi dia menjaga pendengaran dia, menjaga penglihatan dia, menjaga percakapan dia, menjaga tangan dia, menjaga kaki dia daripada melangkah ke tempat yang tidak baik, menjaga mulut dia daripada bercakap sesuatu yang tidak baik. Ini peringkat yang kedua, khusus. Yang peringkat yang ketiga, khawas. Kalau peringkat yang pertama takut gagal, 50% mereka lulus. Takut yang pertama tadi awam, takut gagal. Ada sesuatu yang dia lakukan semasa Ramadan ini, perkara makruh jatuh daripada 50 gagal.
takut. Kita berlaku, kita berada di tahap yang pertama tadi. Tahap yang kedua kata Ustaz, khusus ini dia menjaga mata, dia telinga, menjaga ini kurang-kurangnya markah dia dapat 70 markah. Kalau itu perkara makruh yang dia lakukan semasa Ramadan ini mungkin jatuh tinggi 55. Anda dah gagal, tapi lulus boleh, lulus. Peringkat tahap yang ketiga ialah khawas, orang-orang yang istimewa selain daripada menjaga seperti mana yang dijaga di peringkat yang pertama dengan peringkat kedua. Mereka ini juga menjaga hati dan pemikiran mereka, menjaga hati daripada sifat-sifat yang majmumah, sifat dengki, sifat hasad, sifat tidak senang dengan orang lain, menjaga pemikiran daripada ingin melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah SWT. Ini peringkat khawas, ini peringkat yang tertinggi, markah dia 90 lebih, paling jatuh pun 80. Jadi kita mau berada di peringkat yang ketiga. Tahap yang ketiga, yang mampu bukan saja menjaga, tidak makan, tidak minum, menahan keinginan nafsu syahwat, menahan pendengaran, menahan penglihatan, menahan cakap dan sebagainya, kaki, tangan dan sebagainya, tapi menjaga hati dan pemikiran kita. Sebab itulah pentingnya kita berlatih, sebab untuk kita mendapat ini di peringkat yang permulaan. Sudah kita menguji kita punya hati, menguji kita pemikiran. Itu yang kedua, berlatih. Yang ketiga, ilmu. Sebab tanpa ilmu tidak mungkin kita dapat mengamalkan puasa di dalam bulan Ramadan ini dengan sempurna. Kita mesti tahu rukun Ramadan, rukun puasa itu mesti tahu. Kalau kita tidak tahu rukun puasa itu, macam mana kita puasa dalam bulan Ramadan? Perkara-perkara yang disyaratkan dalam bulan Ramadan apa dia? Perkara-perkara yang sunat dalam bulan Ramadan apa dia? Perkara-perkara yang makruh dalam bulan Ramadan apa dia? Ini mesti kita tahu. Kata Ustaz, mesti kita tahu, kata Ustaz. Kenapa Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-23, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu aba'an manthura. Kami menerima amalan-amalan yang mereka lakukan, yang orang beramal tanpa ilmu ini, kami terima kalau punya amalan, kemudian kami jadikannya seperti debu-debu yang berterbangan. Kenapa? Sebab mengamalkan sesuatu tanpa ilmu. Tidak tahu. Contohnya perkara sunat saja di dalam Ramadan. Kata Ustaz, kita ini disunatkan untuk mengawalkan kita punya berbuka. Jadi surat azan itu berbuka. Disunatkan kita untuk mentakhirkan kita punya sahur. Jadi dia mengawalkan sahur. Orang-orang yang macam ini, yang beramal tanpa ilmu, maka sia-sia dia punya Ramadan, kurang dia punya makan. Kita yang berpuasa dalam bulan Ramadan. Jadi apa yang kita lakukan semasa kita puasa dalam bulan Ramadan, mesti dengan ilmu, untuk ilmu mengenai rukun, mengenai sunat, mengenai makruh, mengenai syarat untuk Ramadan. Kita mesti tahu, jangan kita tahu puasa saja, mesti tahu syarat-syarat ini. Apa yang ditetapkan oleh para ulama supaya kita punya amalan puasa di dalam bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, jangan lupa siapa yang belum bayar fidyah, bayar fidyah. Bayar fidyah puasa. Jangan dikeluarkan bayar fidyah ataupun bayar qada puasa. Akan menyebabkan kita punya fidyah itu bertambah berlipat kali ganda. Fidyah ini artinya apabila kita berpuasa pada tahun yang lalu, kita ada qada contohnya, belum kita punya puasa tidak dipos 25 hari, 5 hari kita tidak berpuasa. Pada tahun ini sebelum datang Ramadan sepatutnya dia qadakan. Kalau kita tak qadakan bawa kepada tahun yang selepasnya, maka kita bukan saja perlu qada, tapi kena bayar fidyah. Kena bayar fidyah. Begitu juga bagi ibu-ibu yang berbuka puasa disebabkan yang mengandung, disebabkan takut, disebabkan keselamatan dia punya janin dan keselamatan dia punya diri, bukan sahaja dia perlu qada puasa tapi bayar fidyah. Ibu-ibu kena bayar qada puasa dan kena bayar fidyah. Kalau tidak, fidyah itu akan bertambah-tambah.
pernah menjadi satu peristiwa yang Ustaz juga pernah lupa di dalam sejarah kehidupan Ustaz tentang fidyah ini. Di awal-awal tahun 2004 sampai dengan 2004 dan 2003 sewaktu Ustaz bertugas sebagai pegawai penceramah zakat, pegawai penceramah zakat di pejabat zakat di Kristal. Waktu itu Ustaz bertugas di situ dan datang satu orang kakak. Dia datang waktu itu Ustaz kalau Ustaz tidak berceramah di luar dan zakat itu Ustaz kadang-kadang menjaga kaunter. Datang dia dan Ustaz tak tolong kirakan saya punya fidyah dan ada saya berapa yang harus saya bayar. Dia kata saya tertinggal puasa dan saya tak terbayar nisab lebih kurang 15 tahun. Saya tanya kenapa begitu? Dia kata ya, bina maksudnya waktu 3 bulan. Dia tak tahu. Tiba-tiba orang dosa. Jadi tiba tolong Ustaz kira-kira khabar dengan fidyah. Saya kata khabar itu dia tak pada berapa. Pada itu dia tak pada berapa. Kalau contohnya kata di tahun ketiga itu puasa, kira-kira di dalam satu tahun itu berapa Ramadan tahun itu berapa kira-kira kita tinggal puasa. Angkat-angkatkan saja. Itu dia Allah katakan sebelum nikah. Tapi fidyah ini dia meningkat. Dan begitu sama dia fidyahnya meningkat dia tahu. 15 tahun Ustaz kira dia kata sebentar dia saya tertinggal puasa kurang 11-12 hari itu. Ustaz kira dia punya fidyah sepanjang 15 tahun 70.000. Macam mana? Kejap Ustaz 70.000. Macam mana yang bayar 70.000? Sesudah Ustaz kira-kira 70.000 kejap Ustaz. Dia katakan puasa. Dia kata di tempat orang. Kalau sekarang ni Ustaz kita tidak terus terang. Pada tadi Ustaz kerana pejabat saudara-saudara, tapi jumlah fidyah yang bayar itu 70.000. Betul kan Ustaz kata? Saya kata Ustaz kira 3 kali kita. Ini betul 70.000. Macam mana? Ustaz kata saya tak bayar, tak mampu bayar 70.000. Saya kata ini kerana wajib juga. Pemimpin itu faham miskin. Ini dukil yang tinggal faham ayat wajib dibayar fidyah. Jadi kalau kita tidak mampu macam mana? Saya kata kakak bayar tanpa sekat mana yang kakak mampu. Yang kalau sudah kakak meninggal, yang penting kakak ada bayar sedikit-sedikit yang terlebih itu terpulang. Macam mana kita tinggal sembahyang kita tinggal. Tak, macam mana kita mau kita kata segala yang kita mampu. Dari Allah nafsu tidak usah. Berdasarkan kepada kita punya kemampuan. Yang dahulu kita jahil, kita tak tahu apa-apa, itu dimaafkan. Jadi sekarang kita sudah tahu, kita cuba laksanakan. Jadi yang kita cuba mengqadar apa-apa yang kita jahil, kita tinggal dulu itu, kita cuba usahakan sekadar yang kita mampu. Yang tak mampu kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keempat berkaitan dengan perancangan kita untuk mengerjakan puasa ini. Janganlah kita pergi ke tiap-tiap hari pergi bazar Ramadan saja. Kan, minta maaf kakak-kakak ni kalau boleh sekali-sekala itu walaupun sibuk kerja itu masaklah itu sekali-sekala suami itu kan. Kalau kita asyik pergi bazar Ramadan saja ini, anda mengira mau perancangan kita tiap hari pergi bazar Ramadan berdasarkan kepada kajian pengguna semboyan satu Malaysia pada tahun 2018 saja, kan, tahun 2018 sahaja perbelanjaan umat Islam di Malaysia ini satu hari dalam bazar Ramadan sebanyak 20 juta. 20 juta satu hari di bazar Ramadan dengan anggaran perbelanjaan satu orang RM2. Mana ada kita pergi bazar Ramadan kita belanja RM2? Captain, tidak ada tu. Paling-paling pun RM10 kita belanja. Paling kurang itu. Dianggarkan RM2 20 juta satu hari.
bukankah ini merupakan satu kerugian kepada umat Islam? Iya, ada bazar Ramadan mana-mana, tapi janganlah pergi tiap-tiap hari lah. Kata ada apa? Kenapa akan ada perancangan? Sebab kalau kita pergi bazar Ramadan tu, macam-macam kita mau beli. Kalau beli semua kita mau angkat. Di bazar Ramadan ada air kuning, ada air putih, ada air merah, air macam-macam warna air tu. Semua mau dibeli kalau boleh. Ada kuih ini, kuih itu, kuih besar, kuih kecil, macam-macam kuih. Kalau boleh semua kita mau beli. Tapi kalau kita buka puasa, kita makan sikit ya, ini sikit saja sudah kenyang. Ya kan? Sudah kenyang. Nafsu kita saja yang besar. Nafsu kita yang besar. Jadi kita merancang Ramadan ini. Di bazar Ramadan, tahap-tahap. Mungkin di 2-3 hari ataupun 1 minggu 1 kali. Kita pergi masjid mana yang kita mau pilih. Kita mau tarawih, berapa tarawih yang kita mau, kita terus Al-Quran. Apa-apa yang kita cuba lakukan, kita bangun malam Lailatul Qadar. Perancangan kita sebelum Ramadan ini, kata Ustaz, lebih kurang 5 hari lagi rancang kita punya program. Macam mana kita merancang, kita macam kerja program Ramadan pun kena rancang supaya kita bersedia menghadapi Ramadan. Jadi saya rasa mungkin setakat itu saja. Masa itu sudah lebih 1 jam setengah ini. Saya minta maaf yang kita punya ketua pengarah berkaitan dengan ini. Minta maaf di Tuhan. Kita lebih bicara malu. Setakat itu saja menjadi pengalaman yang kita apa yang baik.